Sea turtle. Sea turtle. Penguin. Penguin. Octopus. Octopus. Turtle. Turtle. Crab. Crab. Penguin. Penguin. Sea turtle. Sea turtle. Shark. Shark. Great white shark. Great white shark. Frog. Frog. It's a red lobster. Lobster. Starfish. Starfish. Octopus. Octopus. Stingray. Crab. Crab. Yellow crocodile. Crocodile. Shark. Shark. Penguin. Penguin. Whale shark. Whale shark. Seahorse. Seahorse. It's an octopus. Whale shark. Whale shark. Hermit crab. Hermit crab. Hammerhead shark. Hammerhead shark. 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 Duck. Duck. Seal. Seal. Sea otter. Sea otter. Blowfish. Blowfish. Clownfish. Clownfish. Crab. Crab. Duck. Duck. Frog. Frog. Orca. Orca. Seal. Seal. Squid.
squid. Octopus. Octopus. Orca. Orca. Lobster. Lobster. Penguin. Penguin. Blowfish. Blowfish. Seahorse. Seahorse. Shark. Shark.